Mesyuarat Majlis Tinggi pada hari ini telah menerima laporan daripada jawatankuasa pengurusan berkenaan dengan mesyuarat-mesyuarat bahagian yang telah dijalankan. Berhubung dengan satu dua bahagian yang menghadapi masalah tertentu, maka Majlis Tertinggi telah mengambil keputusan pertamanya berhubung dengan UMNO bahagian Rantau Panjang, yang mana bekas ketua bahagian telah mengadakan satu mesyuaratnya pada 26 Jun dan mesyuarat perwakilan bahagian telah diadakan selepas itu oleh ketua bahagian UMNO pada masa ini. Oleh kerana perkara ini menyentuh soal disiplin dalam parti, maka Majlis Tertinggi bersetuju untuk merujuk saudara Datuk Zain dan saudara Razali kepada jawatankuasa disiplin untuk mempertimbangkan apa jua keputusan yang wajar diambil. Dan Ketua Puteri Bahagian. Dalam pada itu, oleh kerana keadaan pergolakan sedemikian telah berlaku, maka Majlis Tertinggi bersetuju supaya pentadbiran bahagian Rantau Panjang itu diambil alih oleh Badan Perhubungan UMNO Kelantan sehinggalah keadaan sudah pulih dalam bahagian berkenaan. Bagi bahagian Sungai Petani, telah berlaku perbalahan dan kecohan dalam bahagian ini. Oleh itu, Majlis Tertinggi mengambil keputusan supaya Badan Perhubungan UMNO Negeri Kedah ambil alih pentadbiran dan pengurusan UMNO bahagian Sungai Petani untuk meredakan keadaan dalam bahagian tersebut. Yang ketiga, Majlis Tertinggi mengesahkan pelantikan Naib Ketua Puteri Putrajaya Cik sebagai pemangku Ketua Puteri UMNO bahagian Putrajaya. Jadi Puteri baik apa nama sayap Puteri boleh berjalan seperti biasa.